Salam sejahtera. Rantau Asia Pasifik mampu menjadi kuasa ekonomi global baru menggantikan blok ekonomi yang dikuasai negara barat. Menurut Presiden Persekutuan Dewan Perdagangan Industri Asia Pasifik, KASI, Benedicto Yujuiko, kesekianan itu bersandarkan hubungan kukuh perdagangan antara negara Asia sehingga mewujudkan daya saing positif. We started to develop our own businesses and then Japan started that, you know, strong economic base with the support of the West, etc., and 70s, etc. Now, with the strengthening of China, China was like a turbo boost for the Asia-Pacific, you know. So we will probably be better off if we look internally, trade with each other, and see and make each other become stronger. Beliau ditemui pada persidangan KASI 2014 yang diajukan bersama Dewan Perdagangan dan Industri Antarabangsa Malaysia MICCI semalam. Tambah beliau, bagi mengukuhkan jalinan perdagangan, Asia perlu mewujudkan mata wang sendiri seperti mana mata wang euro yang diasaskan oleh Kesatuan Eropah. Bagaimanapun, cadangan itu perlu dikaji dari pelbagai aspek sebelum dilaksanakan. Urus niaga Wall Street ditutup kukuh awal pagi tadi. Ia berikutan langkah rezap Persekutuan Amerika Syarikat mengekalkan kadar faedahnya kepada SIFA. Laporan mengenainya menyebabkan pasaran ikuti bergerak cergas membabitkan beberapa saham mewah. Sejajar penutupan kukuh pasaran Wall Street, majoriti bursa saham utama Asia dibuka tinggi pada sesi awal dagangan. Di ibu negara, indeks FBM KSI turun 0.23 mata kepada 1845.09. Berikut pergerakan pasaran saham serantau. Sekali lagi, salam hormat.